Welcome. Enjoy ya. Okay. First time man. Yes. Kena rasa pengalaman macam mana main. Oh, dia level 8. Level 8 makin susah. Oh, nak tak nak kena rolling juga. Samuel. What? Pergi mana? Times Square. Times Square. Let's go. So guys, hari ni aku nak bawa korang pergi ke satu tempat yang best. Tempat ni berada di Times Square. So appointment aku pukul 2.40. Sekarang ni pukul 1.30. Jom, aku bawa korang. Let's go. Wih, cuaca hujan guys. So hari ni aku pakai hoodie warna biru, Samuel warna putih, Ross warna kuning. Disebabkan tema untuk event ni Merdeka, jadi kena pakai Jalur Gemilang punya warna lah. Nanti sampai dekat sana aku akan ceritakan sikit dengan korang apa benda yang aku dan juga Charles dan juga Samet akan kita orang buat dekat sana. Dekat sana akan ada seorang lagi yang akan tunggu, iaitu Alan Aziz, seorang content creator juga. Dia pun join sekali lah tim aku. So aku bagi tahu dia pakai baju warna merah, jadi barulah Jalur Gemilang. Good gang. Samir pakai saiz S, stok ni dah tak ada dah dekat pasaran. Dekat sini ada benda dari Malaysia. Kat belakang ni ada tulis Everybody Famous. So ini design pertama untuk Good Gang punya hoodies. Ini limited design, aku buat khas untuk kita orang pergi Uzbek hari tu. Kat belakang tu ada bendera Malaysia juga. Nampak? Are you excited, Samir? Yeah. But you are the most smartest in my team, so you need to solve many things. Okay, you can do that. Yeah, the only thing I'm not good at is dodging those lasers. Okay, we try. Sambil makan tuna. Pada 15 hari bulan hari tu, aku ada hantar barang ke Australia. So hari ini guys, 22 hari bulan, maksudnya 7 hari, seminggu selepas penghantaran, barang tu dah sampai ke Australia. Itu pun pertama kali aku hantar barang ke Australia. Untuk penghantaran daripada Malaysia ke Australia, barang tu lebih kurang berat dia dalam 6 kilo. So total fees yang aku kena bayar untuk penghantaran, kalau nak cepat lah, paling cepat dia boleh buat dalam masa 5 hari hingga ke 7 hari macam tu. So kos dia adalah RM450. Tapi dia ada beberapa option. Kalau nak murah, dia harga dia dalam 200 lebih. Tapi makan bulan punya. Dia akan gunakan kapal. Penghantaran barang tu aku menggunakan khidmat daripada EMS. Kalau korang nak hantar barang ke mana-mana negara satu dunia sekalipun, korang boleh je sebenarnya pergi dekat pos laju tu. Memang diorang ada link dengan EMS. So that just the information lah yang aku nak share dengan korang. So sekarang ni aku dah lewat, jom. Tak nampak lah. Tempat yang kita orang nak pergi ni nama dia adalah Bomb Battle. Dia satu tempat aktiviti yang aku sendiri pun tak pernah pergi, tapi aku dijemput lah untuk datang sini untuk try. Right. So kat sini guys, local pun ada, korang tak perlu nak risau. Harga local RM10 kan? Yes, harga local RM10. RM10. So yang ni pakai tangan lah eh? Yep. Alright, thank you. So guys, dekat sini dia ada beberapa package lah. Macam ni mission package, bomb mission, harga dia RM89 satu kepala. Ini untuk weekdays, kalau weekend RM99. Yang VIP ni dia mahal sikit lah. Tapi apa yang korang dapat ni lah, macam-macam. Dapat limited t-shirt, dapat satu air. Lepas tu ada penambahan dia punya cat. Yang ni pula dapat 2 botol air, penambahan cat, t-shirt dan juga bag. Bag ni macam ni, right? So harga dia mahal sikit lah, RM249. Total dia ada 5 mission yang korang kena completekan. Termasuklah last kali tu dia punya bom chat. So bagi aku ini salah satu aktiviti yang best juga. Korang nampak? So bagi aku ni salah satu aktiviti yang best juga kalau korang nak bawa family weekend ataupun cuti sekolah kan. Tak apa, aku sendiri pun baru first time datang nak try, and aku akan kongsikan dengan korang. Aku akan try record momen-momen yang best dan korang sendiri dapat rasai dia punya kenikmatan tu. Dia level 7. Berhadapan je dengan timpak ni. Waktu operasi dia pada pukul 9 pagi sampailah pukul 9 malam. Setiap hari sama je.
korang boleh juga buat event. Kalau korang ada company yang nak buat event kan, boleh buat team building punya event, birthday parties boleh, employee appreciation, friend gathering, school outing, family day, memang sesuai. Maybe korang boleh booking awal lah. Sebab macam ni lah, dia ramai-ramai tak boleh juga nak masuk. Dia ada team-team dia. Contohnya lepas satu team keluar, korang masuk, macam tu lah. Bro Allah. Go try. Tengok. Kamu dah baru beli? Go 3. Baik. Sebab yang menarik ya ni. Ya, screen dia. Apa? Style gila. This is so advanced. Yeah. Papa have Insta Go 2. This one Go 3, new one. Nice, right? Tapi dari segi kamera dia update tak? Dia upgrade tak? Tak, sama ya. 2.7 sama. Saya rasa sama macam Go 2. Beza dia this one ni lah. Okay guys, sebelum kita masuk, kita kena ambil gambar dulu. Jom. Dia bagi kita plastik untuk cover kasut. Sekarang ni Alan pakai baju warna merah, aku biru, Samir putih, Jaros kuning, so cukuplah jalur gemilang. Tapi sebelum masuk tu, panas sebenarnya, aku buka lah kejap lagi hoodies. Wow, style. Nice. Yeah. Hey. Welcome. Enjoy ya. Okay. First time man. Yes. Kena rasa pengalaman macam mana main. Alan. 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 Content creator. Content creator juga. Cantik. Bag holder gak? Bag holder. Kita nak holder. Dah tukar baju apa semua. Pakai rasa. Lama 75 minit. 70 minit. 75 minit. Ya. Sejam setengah. Ya. Yeah. Tapi setiap game 15 minit. Dia ada 5 game. 15, 75 minit. So, bolehlah rasa macam ni pengalaman. Boleh tengok antara permainan-permainan yang ada. Ada laser, music. Lepas tu ada macam mana nak defuse bomb. Enjoy. Splash kena baju juga. Ya. Yeah. Walaupun pakai lubang-lubang. Ada lubang-lubang apa semua. Enjoy lah, colourful. Colourful lah, tak apa lah. Tengok lah. Okay. Samba. Okay, just leave it off. So ini baju yang dia bagi guys, kita akan pakai. Sit, Samir. So, diorang cakap even pakai ni pun akan kena juga. Tapi tak adalah banyak mana. Rasa seksi. You look like what? That hazard, what? Ada this one, protective seal. You need to put it out. Oh, dah? So baju dia ni guys, dia ada gam tau. Tapi tak tahulah keberkesanan dia macam mana. Kita akan tengoklah selepas kita keluar nanti. Okay, ni dah sehabis tutup lah ni. Tapi aku akan buka cap lah kejap lagi. Oh, mantap. Boleh letak kamera. Okay guys, jom kita masuk. Kita sekarang berada di dunia yang lain. Aku tak tahu di mana, tapi di satu makmal. So lastly, it's a laser mist. Not lastly. Once the 15 minutes over, the TV will show you warning. Alright, so this is your entrance. Okay. What need to do? Let's go. Hah? Takut? Ada excitement. Lepas tu ada macam nak buat apa? Tak tahu nak buat apa. Okay, so connect all the color dots based on your color bidang. Okay. Let's go. Kat sini bising. Kiri kanan ni orang tengah main game. Jadi dia bising sikit. Okay. Alright. Done. Woo! This one's here. Samir, come, look. Okay. Yes. Ni, sini. Yes, ni atas, hujung. Bawah. Yes. Yeah. Woi, ada lagi. Ingatkan dah habis. Alright. Oh, ni susah guys, susah. Ah? Oh, kau dah komplit? Dah komplit. Oh, kena tunggu semua. Kau kena tolong aku. Oh, kena tunggu semua. Okay. Yes.
Ni nak kena collect merah ni. Oh, kena nak. Okey. Ni mesti bawah lah. Okey. Ni tentu dulu. Oh, yes. Putih. Oh, okey. Woo! Yes, down. Down. Yes. Yes. Yes, green up, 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 green. Okey. Yes. Level 2 complete. Score. Ah, ada lagi. Come on, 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 come on. Yeza. Yeza. Yep. Okay, complete. Samir ni susah, ha? Susah gila. Oh, Samir punya ni susah, guys. Ni baru level 2. Yang lain punya senang je, nak soft. Ni susah gila. Ada lagi 39 saat. So, kalau macam Samir padam dia punya pensel, aku punya pun akan padam. Nampak? Kena buat balik. Tapi yang ni memang susah gila. Two. One. Time complete. Oh, mission complete. Okay, ya. Yeah. Mission complete, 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 complete. Okay, okay, okay. Ingatkan tak menang? Menang tak? Next mission. Oh, gelap, gelap, gelap. Oh, ini laser kan? Bilik laser. Okay, standby, standby. Oh, sana pun ada. Dua orang sana, dua orang sini. Samir, standby order. Ada side pula. Go. Okay, jap Samir, jap, jap, jap. Go, Samir, down. Oh, stop. Samir, stop. Samir, go. Faster. Hey, mama, hey, mama. Hey, mama. Atas, atas, atas. Satu lagi. Land. Kejap, kejap. Penat juga dah. So, ini cabaran laser. Rolling, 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 Samir, rolling, rolling. Ah, naik mama. Okay, ada side. Oh, dia level 8. Level 8 makin susah. Oh, nak tak nak kena rolling juga. Oh, huh? You need to listen to the music and memorize the notes. Ready? Yeah, listen. Oh, okay. One more. Okay, click confirm. Ah, I think that one. Bukan, bukan, no. Oh, dia ada tiga sound kan? Lain-lain. Tak, sama. Tiga tu sama. Okay, try confirm. No. Oh. Yeah. Okay, replay. Ni ke? Okay. Betul. Samir, clear. Second. Alang-alang dah kosong, score. Confirm lah. Nanti. Kita orang ni bukannya orang music. Jadinya macam ni lah. Elok skor tadi dah 800. Lepas tu zero balik lah. Level 1 baru complete. Ada lagi 3 minit. So kita orang kena cari, guys. Butang-butang ni sama melodi dengan ni. Tak boleh, guys. Tak boleh lepas. 25 saat lagi. Ini lebih kepada ujian minda dan juga memori. Betul? First? Mission complete tapi zero score. Move to the next level. Let's go. Oh. One. One. One.
2, I don't have 2. Siapa ada nombor 2? Nombor 2, okay. Nombor 3, 3, 4. 25, 2, 5, 2, 5. 7, 8, 7, 8, 99 here, 100, 100. Yeah! Easy, easy. 101, 101, 102, 103. Oh, here, 104, 105. 105 now. Oh, are you ready, Samir? Walaupun korang pakai baju tu tadi kan, so benda tu dia just korang cakap cover sikit lah kan, sebab dia punya pressure tu kuat, dia tembak tu, so adalah masuk sikit. So kalau korang nak datang, make sure pakai baju gelap-gelap sikit. But don't worry, dia pun warna putih sekalipun, basuh dia akan hilang sebab dia water based kan. Betul tak? Betul. Ha, betul. Apa ni? Congrats, back percuma. Back percuma? Tenang, okey dah? Best tak? Baik tu. Baik. Lawa kan? Oh, lawa. Entrance here. It feels like you're entering the fourth dimension. Yeah. So total korang spend dalam ni lebih kurang dalam 75 minit lah. But seriously, puas hati lah. Kalau korang bayar RM98 tu memang sangat-sangat berbaloi. RM89, sorry. Fun. Yeah, oh. It's fun. Nice. But I hate the worm, the connect the dot. Wow. Terima kasih. Thank you. Okay, sure, no problem. Apa khabar? Yeah. Masih belum rapul. Masih belum rapul. Masih belum rapul. So korang rasa best, seronok? Betul. Thank you, Reh. Thank you, Reh. Best kan? Best sangat. Jom kita belanja korang air satu-satu. Serius ah? Let's go, let's go. Air apa? Air apa? Korang pilih, korang nak air apa? Kau boleh pilih, boleh pilih. Samir, take open your bag, put. No, janganlah. One bottle, one tin, four. Hah? Everyone one bottle. Okay, one strawberry lah. House Boom guys. Korang collab dengan House Boom ke apa? Collab bro. Oh nice. Yeah. Kena lah nama. Colorful also right? Betul. Alright. Thank you so much bro. Baik, sama-sama. Nanti sama. Kita jumpa lagi ya. Baik, sure. Okay, thank you. Baik, jumpa. Nice to meet you. InsyaAllah. Okay. Baik. Okay, Lan. Mari. Hopefully, baik. You enjoy lah. Bye. Bye. See you again. Okay, so before balik, Mia request strawberry, raspberry, greenberry, redberry, berry-berry dan juga mango berry. Ah, tu mango sana? So nice, eh? So beautiful the fruit. Oh, baru cakap. Mango Fallon. Mia said, I'm sick, you must make for me lemon tea. Mia request lemon tea dan juga mango, tapi mango kat sini semua buruk-buruk lah. Ha? Expired. Expired? No, the date. You need to see the date. Where the date? Ooh. MPL. Honey cheese? Honey cheese? Sekarang ni sebelum kita orang balik, kita orang beli churros dulu.
Dah lama sebenarnya tak makan. Hopefully sedap lah. Bomb Battle bagi aku satu tempat yang best. Satu pengalaman yang korang sendiri kena rasai. Aku punya expectation different, tapi bila aku masuk dalam tu, dia lagi best, serius. Dan dia punya durasi total 75 minit. Bila korang dah masuk, seriously tak rasa 75 minit tu rasa sekejap gila. So guys, aku rasa itu saja video untuk hari ni. Sekarang ni korang nak balik, Churros pun dah siap. Rindu dekat Malik dan juga Mia. Kalau korang nak tengok video Mia terbaru, dia berangan, aku sempatlah rakam. Eh, bukan aku rakam, dia yang rakam. Tapi bila aku bucat dekat kamera aku tu, kelakor. Jadi aku ada upload dekat channel diorang. Video aku ada letak di bawah. Bye. Bye. But this is for my channel or your channel? My channel. What? You want to upload to your channel? You should bring your own camera. What? What camera? You can use papa camera banyak. Which one? GoPro, ISA 360, Canon, Sony. What more? Redmi. Redmi? Redmi your camera. Oh, that's Charles. Okay. That's your wife. That's your wife right there. Tada. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, sedap ah.